Mereka cuba main isu-isu seperti mana perkauman sebagainya, dan telah dikeluar pun oleh penerangan Kelantan yang telah pun mengeluarkan gambar-gambar, mengambil gambar-gambar apa tokong dekat Kelantan, bukan sekadar tokong berdiri tidur pun ada, dah dapat dikeluarkan, alhamdulillah. Kita harapkan itu benda yang berlaku, kerana dalam sejarah tuan-tuan, tidak berlaku dalam sejarah Islam, tidak ada yang menunjukkan pemerintahan kerajaan Islam ini yang menzalimi orang bukan Islam. Tak ada. Tuan-tuan carilah sejarah mana. Tak berjumpa. Malah pernah berlaku ketika zaman Sayyidina Umar Al-Khattab, Abu Ubaidah bin Jarrah menjadi satu gubernur di wilayah Urdun nama dia. Ketika itu Rom sedang menyerang wilayah tersebut. Wilayah ini ditadbir oleh Islam, dan orang bukan Islam dia kena bayar jizyah, cukai keselamatan. Kalau orang Islam kena bayar zakat. Waktu Rom nak mari serang wilayah tersebut, Abu Ubaidah bin Jarrah panggil orang bukan Islam, dia kata, aku nak bagi balik duit ni kepada awak. Pasal apa? Pasal aku tak jamin keselamatan awak terjamin dengan Rom nak serang wilayah kami ini. Aku nak bagi balik. Orang bukan Islam dia buat apa? Kami lebih rela duduk di bawah pemerintahan Islam berbanding dengan pemerintahan Rom, kerana kami tahu keadilan yang ditunjukkan oleh pemerintahan Islam. Ini yang kita sebut tadi. Di Kelantan 33 tahun kita memerintah, tidak adanya kes berlaku, padahal orang Islam di Kelantan 95%. Tidak ada berlaku. Sebab apa tak berlaku begitu? Kerana Islam mengajar kita. Sebab tu lagi kuat kita berpegang dengan agama Islam. Bagi orang Islam, lagi kuat dia berlaku keadilan dengan orang bukan Islam. Kerana Islam mengajar kita, wala tasubbul ladina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilmin, kata Allah. Jangan kamu hina sembahan tokong orang-orang bukan Islam. Nanti mereka akan hina balik Tuhan kamu. Ni Islam aja. Sebab tu kita tak dibenarkan untuk nak meroboh, nak buat kena. Tak dibenarkan. Islam mengajar kita dalam konteks begitu rupa. Sebab tu tuan-tuan tengok, orang Cina, orang India, dia boleh berniaga walaupun dia seorang je berada di kampung Melayu. Saya masih ingat lagi, di kampung saya ada kedai Cina. Waktu saya nak cik-cik lum ayah saya, mak saya pesan saya. Mak saya panggil saya, "Yeh, yeh, jangan curi barang Cina. Nak beli, nak ambil duit. Berdosa walaupun di Cina, walaupun di India." Pasal apa? Islam ajar begitu. Sebab tu orang Cina, dia boleh berniaga walaupun dia seorang saja di kedai, di kampung itu, hidup daripada satu pintu kedai kepada tiga pintu. Orang Melayu pula daripada tiga pintu hingga tak ada pintu. Nak menunjukkan, nak menggambarkan ini benda dia. Sebab tu jangan duduk takut, jangan bimbang. Kononnya hari ini mereka cuba buruk-burukkan Perikatan Nasional, tak boleh. Kerana Perikatan Nasional ni perikatan yang boleh membawa. Kita pernah duduk kerajaan 2 tahun di Selangor dulu. Dua penggal hampir 10 tahun. Esko PAS, kita buat dalam kerajaan. Kita berada dalam majlis, apa, ahli majlis. Kita menjadi ketua kampung. Tuan-tuan boleh tengok bagaimana bentuk keadilan yang kita berikan, yang kita tidak menindas kepada orang bukan Islam. Sebab tu mereka cuba momok-momokkan. Mereka tahu orang Islam insyaAllah solid beri, Melayu beri kepada Perikatan Nasional. Dan mereka nak cuba nak menjauhkan orang bukan Islam dengan harapan kalau orang bukan Islam pula memberi lonjakan 10% lagi, memang bungkuslah. Bukan sekat Selangor, Pulau Pinang pun insyaAllah akan bungkus.